Hai assalamualaikum dan salam sejahtera selamat datang ke Omar Didik. Hari ini kita sambung lagi pembelajaran kita dalam subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 2 dalam bab 2.2 iaitu reka bentuk mekanikal. Okey, ini adalah subtopik yang terakhir dalam bab 2.2 reka bentuk mekanikal. Ah ha, 2.2.7 ah ha, subtopik yang terakhirlah. Boleh buka muka surat 56 dalam buku teks RBT tingkatan 2 waktu. Okey, jadi objektif pembelajaran hari ini kita nak belajar macam mana penambahbaikan akan dibuat kepada sistem yang kita ha, pilih. Ah ha, sistem-sistem yang kita pilih tu kita nak buat penambahbaikan produk kita yang kita hasil tu apa lagi yang perlu kita belajar dari segi apa dari aspek apa dan sebagainya. Jadi kita ada beberapa aspek yang kita perlu belajar dan saya akan terangkan satu persatu kepada anda semua. Okey, jadi penambahbaikan ni Kenapa kena ada? Ah, ha, sebab penambahbaikan ni kita kena buat apabila produk yang kita hasilkan tu mengalami kegagalan dari segi fungsi ataupun kecacatan pada reka bentuk. Contohnya, awak dah hasilkan awak punya produk tu, tapi awak punya produk tu ada kesan longgar ataupun tidak ketat, mudah tercabut. Uh, mudah patah dan sebagainya. Uh, itu adalah antara antara yang awak kena buat penambahbaikan pada produk awak supaya produk awak tu menjadi lebih berkualiti dan dapat tarik uh, lebih ramai. Pelanggan ataupun kecacatan pada reka bentuk lah ha, macam saya cakap tadi lah mungkin awak punya bentuk shape tu ha, kurang memuaskan ataupun ada bahagian-bahagian yang tajam, ada bahagian yang tidak sesuai diletakkan pada basikal dan sebagainya. Jadi apakah aspek-aspek yang kita boleh buat penambahbaikan? Ah ha, kita ada empat yang kita boleh belajar, iaitu rupa bentuk, ha, bahan, fungsi. Kemasan Antara keempat-empat ni adalah antara aspek-aspek penting dalam membuat penambahbaikan pada produk awak. Ha, jadi awak kena duduk dalam uh, kumpulan lah. Jadi lebih banyak idea yang awak akan dapat apabila awak uh, cuba bersimbang ataupun menukar pendapat dengan kawan-kawan awak. Ok. Oke, okay, jadi yang pertama adalah dari segi rupa bentuk. Ah, ha, ini adalah satu antara peranan yang penting lah Kenapa penting? Ah, ha, contohlah kalau awak beli baju kan, awak mesti pilih yang menarik mata atau menarik perhatian awak dulu kan. Ah, ha, contohnya awak tengok eh cantiknya baju warna kuning ni. Ah, ha, lah design dia. Okey, tengok ada tak saiz kita. Ah, ha, saiz tu nombor 2 kan. Ah, ha, kita mesti pilih dulu apa yang menarik perhatian kita. Apa yang boleh menarik kita punya minat aa, terhadap produk tu. Jadi rupa bentuk ni adalah salah satu antara peranan yang amat penting dalam menarik perhatian pelanggan. Okey kenapa? Aa, macam saya cakap lah menarik minat pengguna lah. Kalau awak tak dapat nak tarik minat pengguna macam mana awak nak pasarkan awak punya aa, produk di pasaran dan juga diberi keutamaan supaya ianya lebih menarik daripada produk sedia ada. Contohnya, produk awak tu biasa je. Produk tu boleh didapati oleh uh, di kedai mana-mana kedai lah. Jadi maknanya produk awak tu biasa. Orang pun macam... Um, perlu ke beli eh ha, perlu ke ha, perlu ke ada benda ni sebab kedai lain pun ada lebih murah dan sebagainya jadi rupa bentuk awak ni perlu berlainan ha, bentuk oval ke ataupun bentuk lebih dinamik ha, contohnya macam awak buat lampu ni kan ha, lampu ni shape dia cantik ada lekuk-lekuk ada bahagian yang cantik bahagian boleh buka dan tutup boleh kawal jadi tak secara langsung awak punya produk ni boleh menarik perhatian ramai pelanggan kan ha, jadi orang orang pun makin suka. Rasa macam berbaloi lah kalau kita ambil produk awak ni untuk kita beli untuk pasang pada basikal kan. Aa, jadi rupa bentuk ni adalah salah satu peranan yang penting lah untuk awak jaga dan juga membuat penambahbaikan. Yang seterusnya adalah bahan. Aa, bahan ni adalah salah satu elemen yang sangat penting ya apabila kita menghasilkan sesuatu produk. Kenapa? Sebab elemen dalam bahan ni perlulah bersesuaian dengan tugas atau fungsi komponen mekanikal. Contohnya kita ambil uh, sistem mekanikal tuas. Uh, Sesuai ke bahagian tuas tu kita guna 100% daripada bahan keluli? atau ha, sesuai ke atau kita punya bahan mekanikal tu proses mekanikal gelongsor tu kita gunakan daripada bahan plastik ah ha, kita kena tengoklah sebab bahan-bahan ni penting ya nak menghasilkan produk tu untuk menjadi lebih berkualiti ataupun awak boleh guna bahan tradisional ubahkan kepada bahan sinetik ah ha, contohnya macam mana contohnya awak ubahkan bahan logam kepada bahan plastik saya bagi gambaran. Ini uh, adalah gear. Gear yang dibuat daripada logam. Okey, kalau awak uh, fikir perkataan logam tu, ah, uh, kalau apa-apa yang dibuat daripada logam, ianya agak berat kan? Ah, uh, berat dan agak tidak sesuai untuk produk-produk yang kecil kan? Ah, uh, yang kecil-kecil ni tak sesuai lah kita gunakan logam yang berat-berat ni. Jadi kita ubahkan daripada bahan tradisional ni Ah ha, logam ni kita ubah ke kepada bahan sintetik iaitu plastik. Ah ha, tengok ada pelbagai jenis Saiz gear yang dibuat daripada plastik untuk kita sesuaikan dengan bahan kita kan. Ah ha, contoh produk kita tu ha, kecil je tak sesuai lah kalau kita gunakan gear yang berbentuk logam besar dan berat. Contohnya kalau industri-industri berat kan, mesin-mesin besar dan sebagainya. Ah ha, sesuailah kalau kita gunakan ha, gear dalam ha, bahan logam. Kalau untuk plastik ni sesuai lah untuk kita punya produk-produk yang kecil-kecil kan. Aa, lepas tu kalau kita nak hasilkan produk yang besar-besaran jadinya lebih murah lah. Lebih kurang kos aa, digunakan berbanding kalau kita menggunakan bahan logam. Aa, bahan plastik ni lagi mudah didapati. Dan juga ia akan menjadi mesra pengguna lah. Aa, maknanya produk-produk untuk kanak-kanak pun sesuai kita gunakan bahan-bahan daripada plastik supaya aa, keselamatan tu lebih terjaga. Seterusnya adalah dari aspek fungsi. Ha, fungsi ni apa dia? Fungsi ni adalah tugas produk. Tugas produk ni penting juga ya sebab ha, apa yang kita bina ataupun produk-produk yang kita bina atau cipta perlulah berfungsi bertepatan dengan tujuan dibina. Contohnya lampu basikal awak. Ha, fungsi dia sebenarnya apa lampu basikal? Ah untuk mengeluarkan cahaya, ah untuk mengeluarkan cahaya memudahkan pengguna mengayuh basikal pada waktu malam atau di kawasan yang gelap dan sebagainya. Jadi kita ah pelbagaikan fungsi lampu aa, lampu basikal tu kan. Ah yang boleh bergerak 180 darjah, boleh disimpan, boleh dibuka, ah boleh dipasang dan keluarkan bateri. Ah itu adalah salah satu fungsi yang kita memperbagaikan. Ha, contoh saya bagi contoh lain adalah pisau kan. Ha, pisau ni fungsi dia adalah untuk memotong roti, memotong ikan, memotong kek dan sebagainya. Jadi kita nak hasilkan pisau yang boleh uh, guna pelbagai tempat uh, bukan untuk makanan sahaja jadi kita ubahkan kita punya pisau ni kepada pisau lipat uh, jenis pisau bersaiz besar bersaiz bengkok uh, pisau yang bergerigi jadi pisau ni kita boleh gunakan di tempat-tempat yang lain juga uh, kita memudahkan pelanggan lah maknanya pisau ni pun boleh dibawa ke mana-mana kalau kita nak bawa pisau yang besar ni ke mana-mana uh, dah boleh menakutkan orang lain pula kan uh, jadi Fungsi ni, penambahbaikan dia, kita boleh memperbagaikan fungsi utama dia. Contoh, fungsi utama dia untuk memotong kek je. Ha, jadi, kita bina lain, pisau yang lain. Pisau yang boleh kita gunakan di pelbagai tempat. Ha, itu adalah antara penambahan fungsi yang awak boleh buat. Okey ini adalah aspek yang terakhir kita boleh buat penambahbaikan iaitu aspek kemasan. Okey aspek kemasan ni penting sebab kita nak buatkan dia menjadi daya tarikan. Kenapa kita kena buat kemasan? sebab kita nak menutup kelemahan bahagian luaran produk contohnya awak menggunakan bahan daripada keluli daripada logam bahan-bahan ni jenis boleh tahan lasak kan jenis tidak mudah pecah tidak mudah patah tapi ada pula kelemahan dia kelemahan dia apa logam kan jenis mudah berkarat apa kenapa mudah berkarat sebab logam ni apabila terdedah dengan kelembapan, daripada panas, hujan, aa, daripada cuaca-cuaca Malaysia sekarang ni kan. Aa, dia akan menimbulkan masalah karat lah pada kita punya produk. Okey, contoh awak tengok pada gambar sebelah ni. Aa, paku ni adalah contoh logam kan. Aa, apabila logam aa, terdedah dengan kelembapan, hujan, panas dan sebagainya akan menimbul masalah karat. Jadi macam mana kita nak atasi supaya produk kita ni tak murah karat? Ha, kita kena buat dah kemasan. Ah ha, contohnya kemasan kita kena cat. Ah ha, cat sekarang ni kita ada jenis yang boleh tahan karat. Ah ha, yang jenis boleh tahan tidak mudah luntur dan sebagainya warna-warna pun menarik. Tak pun awak boleh menggunakan kaedah elektroplating. Apa tu electroplating? Ah, saya dah terangkan macam mana kita nak buat aa, kaedah electroplating untuk salut kita punya bahagian luaran produk. Boleh tengok pada video sebelum ni dalam aa, tajuk teknologi pembuatan. Ah, saya dah terangkan lah dalam tu. Okey, ataupun awak boleh menggunakan cat, aa, cat spray. Cat spray ni lebih mudah lah. Tak perlulah kita nak cat satu persatu kan. Aa, kita terus spray je. Jadi cat spray ni pun ada jenis yang boleh tahan karat. Warna-warna yang menarik. Aa, tidak mudah luntur. Aa. Jadi ni adalah antara-antara bahan kemasan yang awak boleh guna pada awak punya produk. Jadi lepas awak dah hasilkan produk awak pelbagai warna-warna yang menarik. Aa, inilah kita boleh jadikan daya tarikan kepada pelanggan kan. Jadi Pelanggan ni, dia punya minat tu berubah mengikut peredaran masa. Ha, kalau dulu kan, ha, tak kisahlah warna hitam ke warna kelabu pun tak jadi masalah. Tapi sekarang ni ha, dah berubah mengikut peredaran masa. Warna-warna sekarang ni warna-warna yang ceria, warna-warna yang menarik. Jadi kalau kita warnakan kita punya produk ni pelbagai warna, secara tak langsung kita boleh besarkan kita punya skop pelanggan. Ha, maknanya budak-budak ha, pun boleh guna, orang dewasa pun boleh guna pada dia orang punya basikal. Itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat dan terima kasih kerana sudi menonton.